kita ingat adalah berkongsi dengan kaum kerabat dulu tapi ini dipandang enteng dipandang yang tanggul yang kedua orang nampak anak yatim dulu dan sebagainya wa atal mana ala kubihi zawil qurba wal yatama wal masaki maksudnya kalau ada kesedaran itu sebab kita kita nak cerita dalam kaum kerabat kita ni takkan tak ada yang miskin ada saya mak saudara saya pun ada yang susah baru dua orang baru susah kadang-kadang uh, terpaksa kerja lebih dan sebagainya So saya bin, kita bincang pada adik-adik ni tu sebab kalau antaranya orang al-gharimin, keluarga kita yang banyak hutang, kita bantu semua. Sebab apa nak sahur perintah Allah zawil qurba. Baik, sebab apa kita tak nak bantu ahli keluarga ni? Mungkinlah ini iblis yang sesa menghasut kita nakkan masyhura. supaya bila bantu orang luar ni kok-kok dapat nama. Tapi al keluarga ni orang nak kenal. Itulah saya punya pendapat kenapa hmm. orang lebih utamakan orang luar. Sedangkan Allah perintah dalam Quran utamanya duit Ada kesedaran pada semua orang tentang tawil kurban ini penting untuk kita bantu. Saya yakin daripada saya Oh, macam wakil okay, rakyat lho. Saya yakin daripada saya <coughs> Takkan ada orang miskin di dunia ini. Takkan ada orang miskin. InsyaAllah. Tak ada orang miskin. Kita lihat sendiri. Pergaduhan yang paling banyak ni. Cuba tanya uh, Ustaz Fadil tak ada. Dia peguam. Saya, sembar. saya baru sembang ni Jumat baru ni. Pergaduhan paling banyak sekali adalah perebutan harta pusaka antara adik-beradik -adik. tidak bertenggur sama nanti. Pankera saja, satu banglo, rumah pusaka, bergaduh sebab adik-beradik datang ke rumah untuk ziarah. tahu. boleh. Disebabkan apa? Harta yang mungkin nilainya RM200,000 je. Menyebabkan putus seterahim. Sebab apa? Nabi SAW sebut, La يدخل jannata قوته Tak masuk seluruh orang yang memutuskan seterahim. Mungkin okay, sebab tamak harta, yang kaya tak bantu yang miskin, yang susah tamak tamakan harta, tamakkan harta. Disebabkan tidak faham konsep Nabi Al-Qurubah. Okay. Bum, uh, saya, saya nak beri ke penjelasan yang sangat komprehensif. Uh, hmm. uh, sebenarnya hmm. jadi dia dah bukan dia bagi pula tanggung untuk <laughs> <professor, coughs> yang yang dia kata apa sebab ni apa sebab orang jadi macam <coughs> ni Itu yang proses yang nak jawab <coughs> tu so, saya kita, ayah, kata ayat ulasan Hamka tentang ayat ni Prof. Hamka Al-Mahum dalam kitab tafsir uh, uh, disebut hamka sebut ya, disebut terlebih dahulu dapat keluarga terdekat dalam mereka terlebih dahulu ditolong berkali kali terjadi dalam sejarah dalam kehidupan kita orang satu keturunan ada baik eh? bahkan orang satu ayah satu ibu tidak sama kecerdasan otaknya dan tidak sama kecerdasan yang mempunyai jawab hidup ibarat satu keluarga besar pindah dari desa ke dalam kota besar bersama-sama Orang suami dan isteri bersama-sama anaknya -anak. Setelah bertahun-tahun tahu Ayah dan ibu telah pulang ke rumah Anak-anak telah berumah tangga sendiri dibawa oleh Situasinya begini Kalau tang nak tolong adik beradik ini Dia payah sikit Tapi kalau anak sendiri Nak masuk universiti, nak pergi overseas Okey, tak ada masalah dengan itu Tapi bukan kita nak katakan orang tak tolong anak Tolong anak itu tak bagus Tapi takkanlah tolong anak tak boleh juga keluar dari kredit ha, itu perbincangan kita <tuh> kalau kita boleh bagi anak kita RM5,000 sebulan ada anak kita 3 orang takkan tak boleh <tuh> bagi RM500 macam adik kita yang miskin kat kampung ha, itu dalam konteks itu yang kita bincang yeah? so, it, uh, so ramai orang tu kalau kita tengok dalam situasi sekarang ni kalau dia bergadi besar dia akan beli rumah yang besar dia akan beli kereta yang mahal Contohnya apa apa salahnya dia pakai kereta yang bayar RM1,500 sebulan daripada dia bayar kereta yang RM2,500 bulan sedangkan kalau dia pakai RM1,500 tu dia boleh tolong daripada dia sedangkan beli kereta besar tak ada pahala apa pun adalah pada dalam konteks kita hantar anak ke kan tapi kalau kita bagi RM500 sebulan itu kepada daripada kita susah Masya Allah ini dia so ini ini kita nak bincang macam mana bro apa dasar uh, basic psikologi yang berlaku dalam pemikiran ini sedangkan kita dengan adik-adik itu daripada kecil dengan kampung kecil dengan orang-orang main sama-sama yang isteri anak kita baru kita kenal Dah 20 tahun, uh, dah 25 tahun kami baru dah kenal Yang tadi kita dah kenal daripada 20 tahun dulu Yang ini baru kenal Betul, sangat sayang anak, sangat sayang Tapi mengapa yang saya lebih Bro, kan? Bro, ha? Apa dia bincang saya Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Alhamdulillah Bil'alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa'ala asrafil anbiya bin alihi wa sahbihi ajma'in Rabishrahli sadri wasli amri wal adatan mani sali lakau Alhamdulillah soalan tu susah nak jawab kata melimpas pada ustaz Said <laughs> Baiklah. Dari sudut membantu orang, kita kena lihat kepada dua perspektif Satu dipanggil tanggungjawab sosial. Satu lagi dipanggil tanggungjawab moral. Apabila kita melihat sesuatu yang kita nak sumbangkan sebagai tanggungjawab sosial Maka kita beri sesuatu untuk membantu orang tersebut memudahkan urusan kehidupan dia Tetapi apabila kita melihat sebagai satu tanggungjawab moral Kita buat sesuatu kerana nak dapat kepuasan hati kita buat sesuatu Ada beza tak? Ada? Satu saya tolong orang kerana saya nak puas hati satu lagi saya keluar orang kerana saya kata saya tak senangkan dia ini tanggungjawab sosial dan juga tanggungjawab moral berkaitan dengan persoalan yang Dr. Khairuddin beritahu tadi kenapa kita lebih mudah nak membantu ahli keluarga dekat dan ke ahli keluarga yang jauh di sini kita kita lihat dalam sudut dipanggil psychological reactance kalau nak tahu bahasa Melayu kena bayar kalau tak saya bagi free ya. <laughs> psychological reactions ni bermakna ya, kita kalau rasa terpaksa untuk membantu seseorang atas sebab desakan maka kita lebih susah nak memberi sumbangan daripada kita beri secara sukarela apabila kita beri secara sukarela dia akan datang dari sudut diorosainya hormon oksitosin kasih sayang hormon serotonin hormon tenang hormon dopamin, hormon rasa puas. Dia datang cara wujud itu. Tapi kalau cara terpaksa, kadang-kadang apabila kita membantu seseorang, wal well, kita mengharapkan balasan. Apa maksud balasan di sini? Kita mengharapkan penghargaan, mengharapkan pujian dan sebagainya. Bila tak dipuji, maka kita berhadapan dengan konflik dipanggil dishonor dalam otak kita. Aku dah tolong, tapi dia tak hargai aku dia tak hargai kita bukan kerana sifat dia tak nak menghargai <coughs> kerana ada beberapa istilah psikologi yang kita kena faham di sini yang pertama dipanggil obligation discount maknanya discount tanggungjawab discount tanggungjawab bermakna adalah tanggungjawab dia untuk membantu aku kerana lebih banyak duit maka dia bertanggungjawab bantu jadi, kalau dia bantu tak terasa nak menghargai sangat kerana dia orang yang banyak duit tu kena ingat betul ya kalau orang bagi kita duit kita, siapa yang boleh banyak duit bagi kita rasa ah, dah dia banyak duit tak kisah tapi kalau orang, orang yang lebih kurang sama kita kita lebih hargai itu satu yang kedua ya? ini penting juga orang yang menerima pula dipanggil psychological entitlement ya uh, rasa hak ya. bila dia terasa dia ada hak untuk mendapatkan sesuatu maka dia terasa bahawa yang dia dapati tersebut kurang bernilai sebab so, saya hak sebabnya so, kita kalau kerajaan bantu kita kita kata ini hak aku ada hak kerajaan bantu maka bantuan kerajaan itu kurang nilai kerana tanggungjawab dia seorang ayah membantu anak anak kata ini psychological entitlement dalam otak dia katakan bahawa dah ayah bagi 500 tak cukup tapi kalau kawan bagi RM50 dia lebih hargai daripada ayah bagi rm ringgit. sebab dia kata ini dah tanggungjawab ayah untuk membantu aku tapi kawan secara segera bukan tanggungjawab kawan untuk bantu aku Jadi, nanti nak relate balik dengan soalan uh, Dr. Khairulid kenapa lebih mudah untuk membantu anak <coughs> daripada pembantu kita punya kaum kerabat dan sini kita kena lihat daripada uh, image dan juga kepuasan satu apabila kita membantu anak kita nampak hasil dia secara automatik nampak terus kelakuan dan sebagainya tapi bila kita bantu kaum kerabat kita tak nampak hasil daripada bantuan kita secara terus jadi apa yang kita nampak hasilnya menyebabkan motivasi kita untuk buat satu lebih tinggi contoh Kenapa orang tak solat? Dia tak nampak pahala di syurga Maka susah dia nak solat Turn. Tapi kalau orang pergi makan Dia makan Nampak tak dia penyam Serta merta dapat makan kambing pula macam malam ni Lagilah semangat tinggi Begitulah Satu Dia nampak hasil Kena beri pada anak dia Dan dia boleh set peraturan <tuh> Dia bantu anak Dia boleh bagi peraturan Satu, dua, tiga, empat tapi dengan bantu adik beradik Dia tak boleh selutukan peraturan Peraturan dia punya Sedangkan duit kita punya Maka kita lebih rasa dihargai ya, Dengan membantu Anak sendiri daripada adik beradik Ini dipanggil ya, Yang saya sebut tadi Tanggungjawab moral Mencari kepuasan diri Kalau kita nak ikut Islam yang sebenar Tanggungjawab sosial siapa yang berhak dibantu dialah perlu diutamakan itu tanggungjawab sosial melihat situasi jadi psikologi tak boleh pisah dengan spiritual selanjutnya saya ngajar psikospiritual malam saya ngajar psikososial lain sikit baik itu saja terima kasih Dr. terima kasih Prof kita pergi pusingan kedua eh? Ustaz saya tadi dah sebut sebenarnya kita mengharapkan satu situasi yang ideal Maknanya kalau ada buat Selesaikan masalah Kemiskinan di samping Di, di kalangan adik, -adik. Ha, Kemudian dia baru keluar sikit kepada karya masyarakat, Kena baru lah lebih jauh Kadang-kadang kita tengok situasinya Kerajaan misalnya bagian bantuan tunai rahmat RM200 RM200 ringgit, ringgit sebulan kepada orang yang miskin Itu Tanggungjawab tu betul kalau dalam Al-Quran pun surah Al-Hajj kan eh? ayat yang bermula al-ladzi na'im makan fil ardh siapa yang berkuasa di, -Di nak imbakan, nak out, bumi ni ah tanggung jawab dia sekian-sekian. Itu memang ada dalam Quran. <coughs> Tapi penekanan dalam Quran tentang tanggung jawab kerabat tu sangat tinggi. So yang kita bincang hari ni kita nak masyarakat kita ni aikal yang malu ni bermula pada hari ni kita meletakkan satu piawaian standard kita keluarga kita selesai <coughs> ha. Kalau kerajaan bagi, majlis komisar bagi, itu bonus. Ada ha, macam itu. Eh? Kita start, kita selesai dulu. Kalau ada yang lain, bonus. Bukan kerajaan segala, kalau gaji dia RM10,000, dia, apalah kerajaan dia tak tolong adik aku? Apakah kerajaan tak tolong adik aku? Ha, sedangkan dia tahu dia nak tolong adik. Yang susah nah itu, boleh bincanglah itu. Uh, apa yang kita, apa ni kita nak lontarkan ini adalah, uh, bagaimana nak merealisasikan uh, situasi macam ni macam uh, mana kan? tentu dia benda ni dia rasa profit kalau macam adik beradik adik tu nak ditolong hubungan kena baik uh, abang nak tolong adik yang susah ni kalau abang adik adik sombong dia nak tolong hmm. Rasulullah SAW hmm. sebut ada tiga tolongan yang Allah tak nak tengok orang muka kaya raya tu hmm. Ya? satu pemimpin yang menipu rakyat yang kedua orang tua yang suka berzina yang ketiga, orang miskin yang sombong. Kadang-kadang adik kita kena lagi sombong. Dia sombong, apa kita lagi sombong? Kadang-kadang kita setiap dengan situasinya je. Ya, kita nak mengharmonikan supaya kita rasa suara oh, nak, nak tolong adik-adik. Sila tak? Baik, terima kasih Dr. Uh, Khairuddin Prof. Satidha Tuan-Tuan Guru muslim Saya nak jawab dua keadaan Pertama, yang dah berlaku yang dah berlaku yang belum berlaku kalau yang dah berlaku ni memang dah tentulah sebagai seorang insan yang murah bin ma'ruf dan hawa ala muntah seorangnya ada power untuk kita wa tawasaw haqqi wa kalau ada adik-adik begitu bagi nasihat jangan buat begini, begini, begini itulah nasihat kita jangan buat begini, begini, begini baik, uh, itu keadaan yang dah berlaku tapi yang belum berlaku ni macam mana ini paling penting yang saya nampak iaitu kuasa besar didikan imunan saya uh, sebelum doktor sebut ni saya pun banyak juga kita di Masjid az Shah ni pun ramai juga yang mengadu pasal keluarga saya ada banyak kisah lah. antara kisah uh, seorang ayah yang berkahwin dengan maknya kaya dalam uh, apa ASB mencecah sehingga dekat 800 ribu eh. Hmm. mak pujuk ayah supaya beli kereta tinggi sikit hmm. tak belinya ayahnya sampai dah pencin pakai kereta lama je eh. Hmm. lepas sampai meninggalnya mak tu hmm. tapi duit banyak dalam bank eh. tak beli kereta sebagai contoh lah Lepas tu bila dah meninggal mak tu Ayahnya kahwin baru Boleh pula beli kereta Jenama German Car Dekat RM300,000 cash Saya so, pun terduduk je Anak datang jumpa sedih Saya sedih bukan apa ustaz Adik kami yang bongsu di KL tu susah Ayah saya sikit pun tak bantu Tapi bila kahwin baru Rumah baru Kereta uh, BMW 300 300000 beli cash kan. Haa uh, itulah nak cerita benda tu dah lepas kan tapi didikan mak ayah di rumah ni paling penting apa di antaranya saya ni tahu cakap lah uh, uh, saya pun sembang dengan uh, apa dengan Fadil sahabat saya tentang apa uh, ramai bergaduh adik-beradik ni antaranya adalah ibu ayah ni dia tidak menjadi seorang ibu dan ayah yang tegas yang dia tidak dia banyak yang memihak kepada sebahagian anak contoh anak tu jaga dia kan so dia akan berpihak pada anak ni so anak ni akan naik lemak lah hmm. contoh hmm. sebenarnya tak boleh haram hukum dia ha, ni cerita habis hmm. Uh, Nabi sebut uh, ada seorang perempuan dia mengadu kepada Nabi SAW Ya Rasulullah uh, aku bagi harta kepada anak ni Uh, aku tak puas hati dalam macam tu bagi harta pada anak ni lepas tu, Nabi tanya pada perempuan tu adakah suami kamu bagi juga harta ni pada anak yang lain ibu mak tu kata tak ada bagi pada anak ni Nabi kata apa pesan kat suami kamu so suami kamu minta pada harta tu daripada anak itu ambil balik dan pulangkan bagi kepada semua anak-anak tu dapat merasa hmm. itu nampak sikit itu sebab ah, saya tidaklah mengatakan hibah tu tak baik kadang-kadang hibah itu kalau ada tujuan tak baik pun boleh jadi dosa juga hmm. kalau tanya saya apa yang lebih afdal lebih afdal adalah laki dapat dua perempuan dapat satu seperti ayat yusikum fi awladikum bin zakari hafil unzayai hmm. dalam surah An-Nisa tentang apa warisan tu harta warisan yang Allah fardu kan itu lagi utama daripada hibah daripada wasiat sebenarnya ayat tu Allah turunkan sebab apa laki dapat dua Laki ni kalau dia dapat dua dia mana nak mikir lah berah, berhati, berheterik perempuan dapat, fikir nak bimah je lah. sebab Allah bagi dua bahagian bukan perempuan sini, tempat lain lah. saya nampak kalau yang dah berlaku tu kita boleh bagi nasihat je lah nasihat jangan begini, jangan begini hmm. kalau bawa ke mahkamah pun uh, kalau benda dah ditukar nama saya bincang dengan, dengan Fadil semalam 4 Jumaat, dah ditukar nama pun tak boleh buat apa dah hmm. Kan? Mak ayah tersilap bagi pada anak ni. Konon nak bagi pada anak ni supaya anak ni patah balik ke rumah, buat baik. Tiba-tiba hmm. dah bagi, naik ke pula. Siap warna kat mak ni. <laughs> mak, kalau nak buat apa kata kat ni, mak kena tanya saya dulu. Oi. Mak tu bersedih Ingatkan kot boleh satu adik beradik hmm. Lagi berpecah. Iblis ni, tu dia tujuan, tujuan dia. Dia berjanji dengan Allah Ta'ala. Qala rabbi bima awwaitani la uzayyana lahum fil ardi wa la ubwiyana hum ajma'in. Ya Allah disebabkan kau dah sesatkan aku, aku nak minta satu. Aku nak hiaskan hati-hati hamba kamu di dunia ni supaya cintakan dunia. bila sebut cintakan dunia, hmm. macam tadi kan macam prof sebut apa kita, macam apa Dr. Khairuddin pun ada sebut tadi tentang apa uh, nak masyhur, so, kalau bagi kat adik-beradik tak dapat masyhur, dia akan ganggu benda tu, ikhlas tak nak bantu orang dekat nak bantu orang jauh. Itu saya kira kan? macam suami isteri pun sama juga. Kadang-kadang ada yang mengadu sikit betul. Suami kerana kita lelaki ni belanja kawan kanan lebih mahal daripada belanja isteri balik makan pagi kawan belanja hebat isteri bawa apa capati sekeping je yang kawan jom nasi ayam nasi arak boleh isteri oh sekeping sudah ah, nampak mana yang ada prioriti yang lebih utama kadang-kadang tak nampak bab ni kawan kita boleh sebab apa ini iblis ini memang akan suruh kita diminta kepada Allah la lahum fil ardh wa la ughwina ajmain aku nak sesatkan semua ni supaya yang nak kepada pahala akan pergi kepada dosa Baik, saya balik-balik yang belum jadi Peranan besar adalah ibu dan ayah Yang tidak boleh memihak sebahagian anak dia Kes besar begini dah banyak berlaku bila kita sembang Saya ada buat kuliah di Mesut Sazal siapa, ada tengah bahagian harta juga ramai komen TikTok Kami sedih Ustaz walaupun sikit Bila anak ni balik dan dan tanya nak buka buat balik ke lauk ni oh buka yang kami ni tak tanya pun ada sebenarnya walaupun simple ha. Jadi ibu ayah ni kena bagi diri kepada anak-anak. Dan ibu ayah ni dia ada sebagian ibu ayah dia suka mengumpat anak ni kepada anak ni. Itu pun sama juga. Sebab tu ibu ayah bila adik beradik mengumpat kakak ni adik ke apa ibu eh jangan tu kakak kamu tu. Itu al arham tu. Jaga. Bila cerita pasal harta jangan bergaduh pasal harta. Harta ni bincang baik-baik. Ibu tak nak ayah tak nak bergaduh. So itulah punca utama yang ada didikan. So tak terlambat sebenarnya. Ibu ayah pun kena berperanan macam tadi tersilap bagi harta minta balik. Bergaduh tak bergaduh. Dia bermasa muka di dunia jangan bermasa muka di hari akhirat. Bab hak anak pun ada hak untuk tuntut pada ibu dan ayah di hari akhirat. Kalau dah terlajak tarik balik. Boleh tarik. Ya boleh tarik. keluarlah lah 2 3 ribu tak apa untuk bayar lawyer fee. Tak apa tarik balik. Yang penting kita mati dalam keadaan aman kena selesaikan kena selesaikan good dulu yang terlepas tarik balik yang belum terlepas nasihat jangan bergaduh mak. so ini pendapat saya untuk jawab tidak terima kasih kepada Ustaz Syed kita akan akhiri pembicaraan kita ini terima kasih Ustaz sedar tak sedar Islam meletakkan uh, garis atur ukhwah ni sangat sangat cantik dan terperinci kalau dikatakan innamal mu'minu ikhwah itu Dr. Yusuf doktor Yusuf Kari Dabi Profesor Yusuf Kari Dabi dia menggariskan tiga status tiga standard orang Islam berukhwah ini dia punya uh, passing mark dia passing mark Garis, uh, markah lulus dia kita tidak boleh menyakiti orang Islam orang iman lain sama ada dengan lisan atau tangan kita kan itu hadis kan mana itu garis lu, garis lulus uh, tak boleh kita sakit itu, oh, saudara kita. Itu itu pasti mak. Okay, next. Maka yang lebih tinggi, yang Islam itu, apa yang kita tidak baik untuk kita, kita tidak juga baik untuk orang lain. Hmm. Kalau kita nak makan sedap, kita nak juga makan sedap. Hmm. Kalau kita nak dapat rezeki lebih, kita nak orang rezeki lebih. Kalau kita tak nak sakit, kita nak juga orang lain jangan, jangan sakit. Itu standard yang lebih tinggi. Tadi jangan sakit ni, yang ini kita nak dia dapat macam apa kita dapat. Itu standard. Yang tertinggi Rasulullah SAW sebut uh, dalam satu hadis. ini right, contoh yang apa uh, yang kita biasa dengar dalam dalam hadis. Apabila Abdul Rahman Auf berpindah ke Madinah, sama-sama asal -sahabat kawal dia Nak duit bagi Nak modal bagi Kalau nak isteri pun bagi ya. Eh? Ini Dalam kebetulan dalam uh, istilah mereka disebut so isar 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 ini Kita bukan sakit Kita nak baik kat dia Kita tak nak dia sakit Kita nak sama dengan dia Tapi kita nak dia lebih daripada kita ha, Ini tak ada dalam amalan amalan lain Kita nak saudara kita lebih daripada kita Kita berkorban untuk dia So ini dalam konteks Kofuah saudara beriman Prof. Dah ada badan, macam ke? Boleh pinjam. Macam mana kita nak isah macam isah. Amalan isah itu dah ada Dia ada bajet lebih pada kita. Ah itu. Macam mana Prof? Okay. Dalam badan. okay. 5 Baiklah, saya cuba jawab ya. Okay. Uh, kalau kita tengok uh, dia ada satu konsep dipanggil attribution bias. Uh, bias ni berat sebelah lah. Berat sebelah berdasarkan ciri-ciri uh, jadi berdasarkan ciri-ciri seseorang kita boleh berat sebelah kalau anak itu punya ciri-ciri yang kita sendiri rasa kita hendak, maka anak itu akan kita layan dia lebih sebab dia punya ciri-ciri apa yang kita hendak dia panggil attribution bias jadi tak heran kalau seorang ayah atau ibu memberikan sesuatu uh, kepada anak, melebihi daripada anak lain, dan anak, -anak tersebut memenuhi ciri-ciri yang dihendak tapi dalam Islam kita perlu adil bukan sekadar ciri-ciri sama ada ciri-ciri ini termasuk yang macam Ustaz kata tadi sebab ada jawatan besar balik pun nak bukus makanan sebab ada ciri-ciri seorang yang berjaya anak yang tak berjaya dia layan cara lain dan bila anak melihat perkara ini berterusan dia dipanggil pula hedonic effect hedonic effect ni maknanya sesuatu telah dinormalkan dinormalisasikan bila dinormalisasikan dia tak ada impak lagi pada pemikiran untuk berubah dan dia terasa apa yang ayah beri itu ada sudah cukup adil sama, sama ada bagi anak yang menjadi mangsa atau anak yang mendapat kelebihan ya? jadi dua-dua terasa macam ni ok sebab dah biasa dapat begini dan expectation jangkaan pun tak tinggi ya? jangkaan juga tak rendah dia kata inilah layanan yang diterima jadi sangat penting kalau kita tengok bagi kita juga seorang isteri kalau didera oleh suami contohnya dia melihat benda itu benda dah biasa maka ini dipanggil Stockholm Syndrome dah. Stockholm Syndrome dia melihat satu kebiasaan bila dah biasa bila seorang suami memberi sikit bantuan atau kelebihan pada satu, satu ketika dia terasa suami ni masih sayangkan dia Begitu juga dengan seorang anak Kalau kita dera dia Kita uh, asingkan dia Kita pulau dia Selalu dia asyik tertekan Kerana kita boleh manipulasi dia Dengan memberikan sedikit keistimewaan Pada saat satu ketiga Dan anak itu tetap akan sayang pada seorang ayah Tapi ayah tetap tidak adil Sebenarnya hanya pada saat satu ketiga Ini dipanggil Stockholm Syndrome Begitu saja saya nak jawab <coughs> Apalagi uh, setakat ini dengan waktu Isyad nak masuk Kesimpulan uh, yang kita boleh buat dalam bincang ini uh, Mari kita menghayat perintah Al-Quran dan perintah-perintah pada Nabi SAW sendiri uh, Kita meletakkan satu prioriti ya, keutamaan uh, kepada memberikan pertolongan kebahagiaan kepada saudara kita Berapa so, ya. kita boleh dulu? Hmm. Maksudnya Saya anak, Memang berbincang dengan Ustaz Ashraf Saya dia nak dia buat modul ke kita buat Saya nak buat modul ke keluarga Saya modul Kita buat modul Boleh? Antaranya kan Antara yang paling kritikal Melayani bantai rumah tangga itu sendiri Itu paling kritikal Komunikasi kurang baik Berpisah tempat tiga itu yeah. sangat yeah. penting so, format salah satu sama lain tak ada tu berkorban Nanti, nanti soal, pun kita yeah. bincang yeah. pun kan kita buat satu Saya modul perkahwinan tu pun saya tak berapa setuju Yang oh. buat sekurus nah, kita banyak kelemahan referen, Masa, sama -sama, sama -sama, kita hilangkan dia lebih pada teknikal daripada manfaat teknikal ni lain manfaat, hmm. tak? manfaat dia manfaat lebih pada kita. teknikal so, daripada yeah. hikmah manfaat dan penghayatan kalau kita nak modul fokus pada hikmah manfaat penghayatan teknikal dia kurang minta baca ke doa tadi apa yang masuk saya juga keduri saya oh ya termasuk kita semua kita yang ada anak cucu kita sendiri ha, kita nak jadi orang yang bertakwa kita beriman insyaallah kita berjumpa dan syukur Allah semua nanti insyaallah insyaallah kita berdoa Bismillahirrahmanirrahim bil karim wa alihi wa ashabi kiram <se> al fatihah اللهم بلا من شرطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك إِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ وَالْمَكْتُبِ عَلَيْهِمْ وَالضَّالِّينَ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الاحياء منهم والاموات اللهم انا نستودعك ونستحفظك ديننا وانفسنا واهلنا واموالنا وكل شيء اعطيتنا اللهم اجعلنا واياكم في كنفك وامانك وجوارك وعيالك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وريع وذي بر كل ذي شر انك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافيه والسلام وارقنا من تقوم استقام وعذنا من موجبات ندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لأصحاب هذا المجلس وارزقهم من الحلال وجنبهم عن الحرام وأتم نياتهم وتقبل ضيافاتهم واغفر لنا ولهم الموتى وموتاهم يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك صلى الله عليه وسلم ويبارك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية تم في الجسد وزيادة تم في العلم وبركة في الرزق وتوبة تم قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت اللهم همنا علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من, من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اختم لنا بالسعادة ولا تختم علينا بالشقاء وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين محمد لله رب العالمين الله العالم.